surah yang ke-33 iaitu surah Al-Ahzab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhi nastafa wa ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bertemu lagi kita dalam siri sejenak bersama kalamullah. Kali ini kita akan membicarakan surah yang ke-33 iaitu surah Al-Ahzab, surah Wa ataupun peperangan Ahzab. Surah yang diturunkan di Madinah mengandungi 73 ayat. Secara umumnya surah ini menceritakan tentang keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan, dalam keadaan susah dan dalam keadaan senang pensyariatan hak waris, hak anak angkat, hukum zihar dan sebagainya. Begitu juga cerita tentang kedahsyatan perang ahzab yang berlaku pada ketika itu. Dan Allah Taala menyatakan kepada umat Islam, kepada orang yang beriman, wahai orang beriman, hendaklah kamu ingat akan nikmat yang Aku berikan kepada kamu, iaitu angin yang kuat yang diturunkan, begitu juga dan tentera dengan yang kamu tidak dapat lihat, junuh dan lam taruha, tentera yang kamu tidak nampak. Yang mana pada ketika itu kamu berada dalam keadaan takut yang sangat dahsyat sehingga sampai ke ke leher atau pun ketengkuk kerana sangat-sangat takut kerana melihat tentera musuh datang dari depan, dari belakang, dari kiri dan dari kanan. Lalu Allah Taala menceritakan perasaan kamu ketika itu berkecamuk. Ada yang menyangka baik kepada Allah Taala, ada yang menyangka buruk. Yang baik memohon pertolongan Allah Taala dan menyangka buruk berputus asa daripada pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah Taala pada ketika itu menguji umat Islam dengan ujian yang sebenarnya. Lalu berkatalah orang-orang munafik dan orang yang ada penyakit di dalam hati mereka, "Mana Janji Allah Ta'ala kepada kami ha, Itu hanyalah dusta semata-mata Maka sebahagian golongan berkata kepada Nabi SAW Wahai orang-orang Yathrib ha, Kepada Nabi dan kepada orang-orang Islam Wahai orang-orang Yathrib Kamu tidak akan dapat kekal di sini Lamuqamalakum Farji'u Maka kembalilah kamu ke rumah-rumah kamu Maka sebahagian daripada golongan Meminta izin daripada Nabi Untuk bersembunyi di dalam rumah Dan menyerang musuh dari belakang Tapi sebenarnya Itu bukanlah tujuan mereka sebenar Tetapi tujuan mereka sebenar Adalah untuk lari daripada medan dan peperangan. Sekalipun kalau mereka masuk ke dalam rumah mereka, mereka akan tetap mati sekiranya Allah Taala mentakdirkan kepada mereka kematian. Dan mereka sebenarnya dalam hati bertujuan untuk lari daripada medan peperangan. Kemudian Allah Taala mengatakan kepada mereka itu dengan lisan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Kullin yanfaukmu alfarar, in farartu min almawt, atau alqatli, waihalaatum ad-dauna illa qalila. Tidak ada manfaat bagi kamu untuk lari daripada medan peperangan hari ini, sekiranya kamu takut kepada mati ataupun takut kepada dahsyat peperangan. Kerana sekiranya Allah telah menentukan kepada kamu kematian itu, maka kamu akan tetap saja mati sama ada kamu berperang ataupun tidak berperang, kekal di Madinah ataupun kekal di dalam rumah ataupun di luar rumah, kamu akan tetap saja mati sekiranya itu telah ditakdirkan kepada kamu. Man dhalladhi ya'simukum Allah. Siapakah yang akan menyelamatkan kamu daripada Allah subhanahu wa ta'ala kalau Allah ta'ala menginginkan keburukan bagi kamu, iaitu kematian. Ataupun menginginkan kebaikan bagi kamu, iaitu kemenangan. La yajiduna lahum min dunillahi waliyan nasira sesungguhnya mereka itu tidak akan dapat pembela ataupun pembantu melainkan Allah Subhanahu wa taala saja ini menjadi satu ibrah kepada kita bahawa kita haruslah menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai tempat untuk kita kembali maljak kita kalau kita dalam keadaan bundah gulana gelisah takut dan sebagainya hendaklah kita kembali memohon kepada Allah taala mengingati Allah Subhanahu wa taala dan orang panggil mengeluh dengan Allah Subhanahu wa taala bercerita dengan Allah bercakap dengan Allah berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan segala apa yang kita takutkan, apa yang menjadi kegusaran di hati kita. Inilah sepatutnya dijadikan pedoman pada orang Islam pada hari ini, khususnya untuk menjadikan Allah sebagai tempat kembali, bukan pergi ke temu dengan bomo ataupun seumpamanya untuk menyelesaikan masalah. Tidak. Sebaliknya kita kembali kepada Allah Taala, kerana Allah Taala sajalah yang akan menyelamatkan kita, sama ada memberi manfaat kepada kita, maupun memberi mudarat kepada kita, itu semua adalah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, dengan perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka seperti yang disebutkan di sini, kamu kamu kalau sudah ditentukan kematian bagi kamu maka kamu tidak akan dapat lari ha, daripada kematian tersebut walaupun kamu bersembunyi di dalam tanah seumpamanya tak sahaja kematian akan sampai kepada kamu la yastakhiru saatan, wa la tidak akan cepat walaupun satu saat begitu juga tidak akan lambat walau satu saat kalau sudah ditentukan pada jam sekian waktu sekian tempat sekian maka akan tetap sahaja mati mudah-mudahan ini menjadi satu iktibar kepada kita wabillahi lhidayati wa taufiq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh